Menteri Besar Kedah Mohamad Sanusi Mak Nor sedia mempertimbangkan keputusan Persatuan Bola Sepak Kedah KFA menolak keputusan beliau meletak jawatan sebagai Presiden berkuat kuasa Khamis. Oleh kerana KFA ada menolak, ada pihak-pihak lain datang jumpa untuk saya menarik balik, saya akan pertimbangkan. Ikut keperluan sama ada mana lebih baik saya berundur atau saya kekal. Besok akan dibuat. Jadi gantung sikit dulu baru berita ni panjang sikit kan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat mingguan Exco di Wisma Darul Aman, Alustar. Ahad lepas, KFA menolak peletakan jawatan Mohamad Sanusi sebagai Presiden KFA. Beliau akan melangsaikan baki tunggakan hutang KFA berjumlah RM8 juta sebelum meninggalkan KFA. InsyaAllah, besok selesai. Besok selesai semua. InsyaAllah. Ya. Tak tinggal 14, saya dah selesai. Saya dah cari 6.7 juta. Untuk settle yang tertangguh-tangguh lah. Jadi adalah 8 juta lebih kurang. InsyaAllah esok selesai. 8 juta.